Makanan Melayu ni ada nasi lemak, ada sate. Kalau makanan Cina, kita merupakan kuih bulat, kuah dal, kuah kari, apa tu, itu makanan India. Menubuhkan satu persatuan atau NGO mengendalikan tentang pemakanan etnik di Malaysia. Selain itu, Syekh berpendapat bahawa pendedahan ilmu pengetahuan berkenaan dengan makanan etnik didedahkan pada peringkat awal pendidikan. Chasing it tonight, doubts are running round her head. He's waiting, hides behind a cigarette. Heart is beating loud and she doesn't want it to stop. Moving too fast, moon is lighting up her skin. She's falling, doesn't even know it yet. Having no... Pisah masyarakat, pelbagai kaum perlu melibatkan diri dalam setiap aktiviti yang dianjurkan oleh persatuan atau NGO-NGO. Hukum tetangga juga mempermainkan peranan penting atas faktor pemakin perpaduan di kalangan masyarakat. Going out tonight changes into something red. Her mother doesn't like that kind of dress. Reminds her of the missing piece of innocence she loves.